to look. Look at all of the colors, so pretty. The crease. Ay, dah pakai palette ni berkali-kali. Dia sangat pigmented. Lepas tu, I dah try juga dia punya last longer. Dia bagus. It stay on my eyes, guys. It stay on my eyes lama. That's why I really really like it. I really recommend this eyeshadow to everyone. No, because the eyeshadow is just so good. Lepas tu, I akan ambil warna yang hujung ni. Smoke yang hujung ni. Agak letak kat dalam crease ni je. Lepas tu, I blend. Kan? Nanti you guys just blend balik. Tak apa. I still drama. Dia macam deep merah macam tu lah. Cantik warna dia. Dia sangat pigmented. Okay. Recommend sangat-sangat. You guys beli palette ni. Ni, dekat depan ni, I samakan apa yang I guna dekat tepi ni tadi, faham tak? So, maksudnya, I akan guna balik dengan winky. Bagian depan. Okay, lepas tu I akan ambil smoke yang tadi. Sama tau apa yang I letak kat outer corner tadi. Sama dengan inner corner. Lepas tu drama. I akan letak warna ni. Bubble. Ni ada selalu guna dah senang ya. Kita tengok. Cubalah you guys tengok. Cantik eh. Warna dia cantik kan. Eh? Okay, sangat-sangat. I know I couldn't blend it. Ya Allah. Blend sikit. Supaya tak ada nampak macam bercakup sangat lah mata kan. Macam ni. Letak kat dalam ni. Dalam kita punya mata. Lepas tu. Lepas tu. Tak. Saya tak sedar kalau saya menunggu sangat. Saya top up lagi warna bubble ni. Sapu dulu. Sapu dulu, sapu. Buat mata ni. Get rid of any powder yang kita baking tadi. Masuk ke hidung kepala. Fokus kat mata. Guys. Okay, fokus balik kat mata. I akan guna warna ni kat bawah mata. Kat sini.
bagi over lagi. I akan tambah rebel. Rebel yang ni. Tekstur yang shimmer dalam ni, yang foil, dia tekstur cream. Macam agak-agak cream. I think lepas tu akan ambil lagi sink. So ke cuci sekitar ini. Ini kerana sink tadi I akan letak kat depan ni. Macam tu. Sini. Lepas tu lagi. Okay, sink ni I ambil lagi lepas letak kat bahagian ni. Macam tu. Untuk inner corner. So inner corner lebih menyeluruh. Macam tu. Wow. Ni nampak tak? Okay. Tengah dah kot kan? Okay lah kan? Lepas tu kita pergi kepada liner. Tak je lah. Yang ni tart yang kitten. Tart yang kitten tu. Buat je lah. Mesti juga sampai mata macam berair sikit. Okay, lepas tu I buat bawah juga. Hai kan guys? Kan banyak orang suka pakai eyeliner warna putih tu ataupun nudes tu kan kat bawah mata. I tak, I tak suka nudes tu untuk I. Okay, sebab mata I tak sesuai ke apa ke kan. Doesn't look good on me. I ada je tapi I tak guna kat mata I. Nanti yuk. Tengok eh. Macam tu. Bagi mata nampak shape lah kan. Lepas tu I akan curl lashes. Oh my god, ni the best mascara ever L'Oreal bagi I lah. I suka gila. Okay, mula ni primer lah. Dia macam primer untuk mascara kita.